Hello semuanya, apa khabar? Hari ini saya dah buat video berbesar superhero Malaysia, iaitu Papaya, dan juga kartun Malaysia Amerika iaitu Popeye. Saya tengok kartun yang macam hero animasi ni ada perbezaan, ada persamaan dengan Popeye dengan Papaya ni. Nampak macam versi Malaysia kan? Ya, saya tengok macam kat Malaysia jugalah. Memang botan Malaysia je ni. Tengok gaya macam Batman juga. Cuba kira tak ada tanduk. Saya juga rasa nak buat video perbezaan tu nanti. Ya, sebut pasal Papaya ni kan, anda mesti dah tahu kan sebab kekuatan dia daripada buah petik. Daripada yang ni, Papai ni sumber kekuatan ni adalah sayur. Yang dia selalu pakai nak pai ni, daripada sayur tu. Dia selalu pakai ni, apa ni, patang pai. Ya, agak kelakar yang agak menaik juga. Kadang-kadang saya selalu terfikir, kalau coklat pakai macam ni, agak menaik tak? Ada juga saya terfikir nak buat karakter yang macam coklat. Tapi masalahnya makeup dengan pelakon tak ada masalah kat, nak cari kat Malaysia sebab dah ada orang buat video tu. Masih baik lah. Saya harap video Papai ni akan dibuat filem dia balik. Sebab filem ni agak bagus, Papai ni. Balik kata filem live action dia bagus. Malang ni saya tak sempat tengok lah filem live action dia dulu. Ya, tapi ramai yang kata yang ni tak sesuai untuk budak-budak sebab hisap mata pahit. Ya. Tapi ya, saya fikir lebih diubah untuk semua umur je. Ya. Ada yang kata, katanya yang kita buat balik. Tapi saya tak percaya lah khabar ni. Okey. Saya nak cakap tentang Papaya pula. Papaya ni, kita tengok gaya ni macam Batman punya papai gabungan je ni. Tapi kadang juga saya tersikir nak buat gaya gabungan. Tapi saya macam rasa tak cukup duit, tak cukup bajet. Jadi saya selalu buat video-video. Mana tahu ada orang nak tengok, mana tahu orang nak minat. Okey. Saya tak sebut maklumat sangat ni. Jadi saya buat video pendek sikit tentang superhero Malaysia ni. Ada banyak superhero yang saya nak bandingkan dengan lain. Tapi saya saya tak tahu lah ni. Jadi sila tekan butang subscribe untuk channel yang anda buatlah video penyangan anda tentang superhero atau perbezaan superhero Malaysia dengan lain-lain. Okey. Jangan tekan butang subscribe untuk channel. Bye.